Baik, saudara. Sebentar tadi telah pun masuk waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sama waktu dengannya. Lepaskan jawatan jika mempunyai agenda dan cita-cita politik sehingga menyalahgunakan masjid. Itu titah Sultan Perak Sultan Nazrin Shah kepada ahli jawatankuasa kariah masjid atau penceramah yang diberikan tauliah. Baginda bertitah amatlah janggal jika ada yang menyalahguna amanah itu dengan menyelitkan dalam ceramah mereka unsur-unsur yang mencerca, menyindir dan merendahkan petugas Jabatan Agama dan Polis Diraja Malaysia. Baginda menyifatkan perlakuan seumpama itu ibarat gunting dalam lipatan. Akhir-akhir ini, individu-individu daripada kumpulan politik tertentu telah menggunakan beberapa pertubuhan bukan politik dan bukan kerajaan untuk menembusi masjid dan memperkenalkan program tertentu untuk dijalankan dalam masjid dan dalam kawasan masjid. Program yang membawa jenama tertentu dijadikan topeng untuk melindungi niat sebenar yang tersirat. Sultan Nazrin merasmikan persidangan jawatankuasa kariah dan pegawai Masjid Negeri Perak di Ipoh. Baginda juga bertitah musuh utama yang berpotensi besar mencemari masjid dan memecah belah umat ialah kegiatan politik berpuak secara keterlaluan.